Kawasan di seberang Bintangor berpotensi menjadi pengeluar hasil pertanian dengan adanya pembangunan rangkaian jalan raya yang meliputi kawasan Nangga Bangkit, Sungai Sian hingga ke Bunut. Menurut Dato' Abdullah Saidul, perhubungan jalan raya itu juga akan turut memberi manfaat kepada kira-kira 3,000 penduduk terutama di kawasan Dun Semop yang meliputi 14 buah rumah panjang termasuk 2 buah kampung. Jadi adalah menjadi harapan kita supaya pada suatu hari nanti kawasan ini dapat dihubungi dengan jalan raya kerana kawasan ini telah dikenal pasti antara kawasan yang berpotensi untuk menjadi pusat bekalan makanan dan telah dikenal pasti lebih kurang dalam 400 ekar di kawasan ini telah diyemak untuk kawasan pelbagai tanaman komersial. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Semop berkata pihaknya masih menunggu permohonan untuk projek pembinaan jalan yang menghubungkan 6 buah rumah panjang di Nangga Bangkit yang bernilai RM35 juta. Laluan itu kata beliau panjangnya kira-kira 8 hingga 10 kilometer. Dan satu lagi jalan di dekat Kampung Selemas ni yang akan menghubungkan kawasan ini terus ke simpang antara Jalan Sibu ke Tanjung Manis yang panjangnya lebih kurang dalam 5 km dan JKR telah membuat penilaian anggaran kosnya lebih kurang dalam RM45 juta. Jadi adalah menjadi harapan masyarakat kawasan ini supaya kedua-dua permohonan dan peruntukan ini dapat diluluskan oleh kerajaan dalam masa yang terdekat dan sudah tentu saya sebagai wakil rakyat kawasan ini mengharapkan yang terbaik supaya ini adalah sebahagian daripada sistem perhubungan jalan di kawasan pedalaman yang kita impikan. Tegasnya, sistem perhubungan jalan dan komunikasi di kawasan itu sangat penting kerana seberang Bintangor memiliki tanah yang subur.